Happy birthday, Adik. You're not open. No, ikut Adik. Ikut kakak. Bestnya nama tak naik aeroplane. Ready to fly. Saya duduk ke mami. Careful, slowly. Oh, it's fine, bye.
Kakak tak nampak eh. Alhamdulillah. Ya Allah. Mami, ini cantik. Ini kakak buat unicorn cake. Wah. Cantiknya. Ayah, adik tak ada dah. Nanti Mami cari lagi, okey? Nanti Mami cari lagi. Adik kakak, mami kakak.
La lluvia caca ahí. Bye, caca. Eggs, I did. I see eggs. I see eggs. Okay, go next video. Part 2. Jangan lupa subscribe, ya. Ting ting. Kakak cakap je, Kimia. Sayang aku. Tengok tu, tengok kawan. Baring siap.